Hello, hari ni kita buat mayonis lah. Okey, barang dia mudah je. Telur, biji. Ni minyak canola dan sunflower oil. Pakai minyak apa-apa pun tapi yang minyak yang tak ada flavor lah, minyak kosong. Lepas tu pepper sikit, garam sikit noh. Okey, mudah ya. Okey eh. Telur. Okey, sebiji. Alright. Oh. Okey. Lepas tu boh sikit pepper. Lepas tu garam sikit. Ni kita tambah dalam benda dah ada. Ni Dijon mustard noh. Ni nak buh tak apa, tak mau tak apa. Dah ada kita buh lah. Okey. Mudah ya. Barang tadi kita pusat, kita putak ah, pusing. Okey, sambil tu pelan-pelan bubuh ni. Apa minyak kita tadi ya? Slow-slow. Sambil tu tambah pelan-pelan lah minyak. Nampak tu. Dia kuih likat dah tu. Ya. Okay, sekejap kita tunjuk. Tu dia. Tapi ni tak cukup likat lagi ni. Kita tambah lagi sikit minyak. Sambil kita pusing. Okey. Kita check tengok likat ke tak. Tara ni ambil lu masa sikit. Sempoi. Lepas tu kita buh lemon sikit, lupa abang tadi. Sat. Okey. Perah lemon sikit. Okey. Sambung putar. Okey, kita tengok jadi ke mana. Tujuan kita buat lemon tu bila dia punya minyak dengan telur duk melugai tu, kita buat lemon dia potong sikit, dia bagi likat sikit lah. No? Rasa sekali lagi. Tempoh ya. No? Apa tu? Siap lah. Ambil bola mekas eh. Ni kita punya mayonis tu. Goyang elok. Jom kita tuang. Pelan-pelan. Lepas ni tak kena beli lah. Buat di rumah. Okey, ni boleh tengok.